Ayo, Uncle Wesley, welcome back to Wesley Vlog. So, tak lama lagi adalah Pesta Kuih Bulan. Sempena Mooncake Festival ini, saya akan adakan satu event di mana saya selalu terjemput ke alma mater saya, iaitu alma mater sekolah rendah saya. Okay? Untuk event Moonlight Festival inilah. So sekarang baru saya habis edit video, kemas rumah. So sekarang kena tunggu sekejap, mandi-mandi, pot persediaan, lepas tu kita bergerak ke sana ya. Right, bila nak postpone, let's go. 10 minutes late. Saya sekarang sudah berada di alma mater saya, iaitu di SJKC Kobi Seremban. Dan depannya, opposite dia adalah SJKC Pewa. Nampak tak? So, yeah. Okay, kita tengok apa yang ada di sekolah ini. Apakah event yang akan kita jalankan tu. Alright. Oh, si ramai ya. Wah, ramai betul sini. Nampak tak? Ramai. Jitoren. Oh, hayo. Hayo, dia nak cuci han. Wah, lihai oh, taman. Okay, so sekarang saya sudah dapat benda yang saya paling saya benci dalam program cabutan bertuah. Sebab saya tak pernah cabut pun. Macam tu hadir dalam cabutan bertuah pun tak pernah kena. At least dapat join program beginilah. So, kita tengok apa yang begitu menarik di sini. So, we don't need postpone. Let's go! Oi, guess who is here? Hi! Hai, welcome to my vlog. Belum ada jatuh hati lagi aku. Masih freelance. Yo, 是一個中秋節的期間. 中秋節快樂. Wah. Mantan pengetul yang sudah bersara. Mantan guru besar sekolah ini yang sudah bersara lah. Walaui. Tengok, ini ada hotdog sini. Lepas tu ada lok-lok. Ada lok-lok di sini. Wow. Lama tak naik, saya rindu sini, bah. Aduh. Wah, tanglung mana cantik.
So sekarang saya dalam lalu Dewan Serbaguna. Serbaguna kah? Macam Dewan Kuliah lah. Lebih kepada Dewan Kuliah begitu. Nampak tak? Dalam dia ada tanglung di dalam. Ya. Yeah. So sekarang aku okay, jalan-jalan dulu, tengok apa yang menarik dulu. So saya menunjukkan apa yang menarik dah di sini. Hai. Kami kai slo. Kami di jom yuk nyao. Kami sen nian nyao lo. Dan lao sen sen nian nyao lo. Welcome to my vlog. Welcome to 我從沙巴特地回來,你知道嗎? 我從沙巴特地回來。哇。<laughs> Wow. Sini naik ke kelas. Ada sekumpulan budak-budak yang berlari. Hey! Oh, lah. Biar kau tak tahu apa yang jang ah. Oh, tinggi siuk. Boleh ambil gambar estetik tak? Tapi saya lupa pakai baju cosplay. So, sini laluan turun. So, saya sekarang turun. Kawan, so dewan dia sebegini lah. Dewan baru. Woo. Thank you.
哇，帅哦，今晚。Nampak tak? Inilah upacara menerima dan menyambut dan menerima cahaya di mana lilin diberikan聆听对我们的心，中秋节又是一个重要的时刻，让我们重新认识、弘扬、传承中华传统文化的机会。在这个游园会里，我们有机会近距离的感受中华传统文化的魅力，品尝月饼的美味，赏月，一起参与传统文化的互动和传承，这些都是弘扬我们民族传统文化的重要性。同时我们也要明白，传统文化并不是停留在过去，它可以与现代生活相融合，为我们提供智慧和力量。 What is this?Wah, ini mesti ada perakan tuh. So nanti ada perakan akan lalu satu kawasan sekolah begini, okay? So okay lah. Kita tengok, kita tengok. Lepas tu baru bertolak ya. Alright. Okay, what is this? Mooncake making.
So sini adalah bengkel buat kuih bulan. Jadi tonton dan puan-puan. Guys, okay, tengok saya bagi tonton. Sekarang sekali lagi naik balik. Hai, apa khabar? Bang, nampak. Saya paling kurang dari Sabah anu. Ha, ya ba. So, yeah. What is this? Hello. Titan me. Ai, pelo do mundo meu, né? Okay, tadi saya ada lalu area ini. So area ini bahagiannya dinamakan DIY crate dan lantern. Saya tak tahulah. So sini ramai peserta sedang memberikan corak-corak yang begitu menarik pada tanglung mereka sempena pesta kuih bulan. Miss Cindy, hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Welcome to my vlog. Sini pun tak ada. Pasal pertandingan mana? Tak ada pun. Mungkin sudah berakhir. So melakukan parakan untuk jalan-jalan satu sekolah. Okey. Jalan-jalan satu kawasan sekolah rendah saya. Pada masa yang sama memberi gambaran saya boleh memberi gambaran kepada kalian semua apakah perubahan yang pernah saya lalui semasa saya sebagai pelajar sekolah rendah. Okey. Saya sudah meninggalkan sekolah ini sudah 10 tahun habis pengajian peringkat rendah. So sekarang saya mau bagi kalian tengok apakah perubahan, apakah suasana yang ada di SKC Komis Seremban ini, ok? Alright. Hey, hi to my vlog. Mana Tong Su Zhang na zai yi zhan deng long, ke shi li mian de deng a hai. Yong ye bu xi de. Yong yong wu xi mie. Hai, lai ambil gambar. Okay guys, sekarang parakan sudah bermula. Yeah. Let's go, let's go, let's go, let's go. Jijik.
我比你们更开心啊！我比我在这里毕业有10年了。欢迎回家，2013年毕业生啊！欢迎回家，家校友会啊！啊，对对对，家校友会！你们进校给我进校友会，你快快，你们快给我名字，快点！校会长，钟景，哇，钟景。 等我下次回来先，等我下次放假回来先，我三个星期就回去哦。OK，哎，我们10月28，然后告诉你们吧。啊，那有不一样，有不同年。可惜我已经在沙巴，我还在沙巴了哦。好，不用急，你进校委会快来啦。哎呀。Come on，Come on，Come on。我下次找你来帮我做live。我不要，我拍 vlog。 老师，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 老
Tengok. Wah, ramai wei. Ramai ya, gila betul. Patung Confucius. Oh no. Masih ada orang ikut dari belakang. Kenapa saya akan di channel saya bahasa Inggris? Karena kebanyakan di channel saya penonton adalah Malaysia. Ya, kebanyakan orang yang suka main. Mungkin ada 3 suku. Eh. Wow, wow. Hello, hi. Oh, lao eh. Hey, say hi to my vlog. So, jangan ingat hanya Kobing saja ada. HKC Pewa pun ada juga. Tapi disebabkan dua program dijalankan pada masa yang sama, program yang sama. So, saya mengambil keputusan untuk berada di sini bersama mereka. Bong ye tau tan lo wei, pai ka wei. Habis. Ayo.
So, mau balik sudah. Sebab sekarang sudah sampai ke penghujungnya untuk program kali ini. So, okay dah. Masa untuk balik. Okay, selamat sampai di rumah. So, event ni dijalankan dengan begitu lancar. Saya terpaksa balik awal sebab takut nanti bila program habis, event habis, takut kesesakan lalu lintas. So, okay. Penat tetapi memang dah. Okay, hope you like this video. Don't forget to like and subscribe. Sama ada kalian nak share ataupun tidak, itu tetap pulang kepada kalian. And also, don't forget to follow my Instagram, Wesley Cuntang. Walaupun memandangkan dah begitu penat lelah lari sana sini, tapi dapat mengenang kembali kenangan-kenangan zaman sekolah rendah adalah sesuatu yang bermakna. Okay, that's all for today. See you in the next vlog. Goodbye.